Saudara, antara fokus utama Bumi Kenyalang pula, kepentingan negara lebih penting daripada jawatan kabinet dan itu pendirian gabungan parti Sarawak. Jadi untuk perkembangan lanjut, kita terus saja bersama Damia Cassandra Manja di sana. Silakan. Baik, terima kasih Miza. Kepentingan negara menjadi keutamaan berbanding soal jawatan dalam Kabinet Persekutuan. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg yang juga pengerusi Gabungan Parti Sarawak GPS bagaimanapun berkata sekiranya ada tawaran daripada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin untuk menganggotai Kabinet Persekutuan, beliau akan mempertimbang perkara berkenaan. No, the question is actually because now if there is a sort of assuming there is an invitation for us to invite, that is secondary, country first. Semalam, Ketua WIP GPS Dato' Sri Fadila Yusof dalam kenyataannya berkata GPS memberi mandat kepada Dato' Patinggi Abang Johari memutuskan sama ada GPS akan bersama dalam Kerajaan Persekutuan dengan mengambil jawatan kabinet atau tidak. Dato' Patinggi Abang Johari turut menyatakan sokongan terhadap Perdana Menteri berhubung pelantikan anggota Kabinet Persekutuan yang akan dibarisi pemimpin yang bersih, berintegriti dan berkaliber. Jelasnya tindakan tersebut sememangnya bertepatan ke arah memastikan pentadbiran kerajaan yang bersih, berintegriti dan bebas rasuah. Dato' Patinggi Abang Johari menyatakan demikian selepas merasmikan Forum Keharmonian Antara Agama Peringkat Negeri bersempena sambutan Minggu Keharmonian Antara Penganut Agama Sedunia di Kuching. Terdahulu dalam ucapannya, Dato' Patinggi Abang Johari melahirkan rasa syukur kerana rakyat Sarawak hidup dalam keharmonian dan bebas daripada isu agama dan perkauman. Jelasnya, ia harus terus dijaga daripada dicemari oleh segelintir pihak yang mempunyai hasrat untuk menggugat kemakmuran dan keharmonian masyarakat berbilang kaum negeri ini. Dato' Patinggi Abang Johari berkata kerajaan negeri sentiasa memberi keutamaan terhadap perkara tersebut. Ini termasuk menyekat kemasukan individu ke Sarawak yang dikhuatiri boleh menjejaskan perpaduan dan keharmonian kaum. Dalam perkembangan lain, Ketua Menteri mempelawa pemimpin agama khususnya dalam kalangan bukan Islam untuk menyertai kursus berkaitan keharmonian antara agama di University Oxford, United Kingdom. Jelasnya, bagi pemimpin agama dari kalangan bukan beragama Islam, Unit Hal Ehwal Agama-Agama Lain Jabatan Ketua Menteri boleh mencadangkan nama untuk menghadiri kursus berkenaan. Forum Keharmonian Antara Penganut Agama Anjuran Unit Hal Ehwal Agama-Agama Lain UNIFOR Sarawak merupakan platform memperkukuh persefahaman antara kaum dan hubungan silaturahim di negeri ini. Pengarah UNIFOR Richard Lon berkata, toleransi agama bukanlah sesuatu yang baru bagi masyarakat di negeri ini, namun ia turut memerlukan pelbagai usaha dan kerjasama antara semua pihak bagi memelihara serta mempertingkat keharmonian antara masyarakat pelbagai kaum. Richard Lon menjelaskan keharmonian serta perpaduan dalam masyarakat adalah asas kepada pembangunan dalam mencapai status negeri membangun menjelang tahun 2030. Beliau berucap pada majlis perasmian Forum Keharmonian Antara Penganut Agama di Pusat Penerangan Islam Kuching. Sementara itu, penolong pengarah UNIFOR Ambrose Linang yang ditemu bual dalam siaran langsung Cerita Pagi Sarawak menerusi saluran 123 My Freeview berharap penganjuran forum ini dapat dijadikan program tahunan bersempena sambutan Minggu Keharmonian Antara Agama Sedunia 2020. Harapan UNIFOR adalah supaya program seperti ini kalau boleh dilakukan untuk tahun akan datang, tahun-tahun akan datang, sebab program ini adalah baik sekali untuk kita. Bukan saya katakan ketoleransi keharmonian kita tidak ada, tapi untuk mengukuhkan lagi, untuk bertambahkan lagi keharmonian, toleransi untuk semua lapisan rakyat kita di seluruh Sarawak ini. Tambah beliau, ia selari dengan tema forum tahun ini iaitu kepentingan kasih sayang kepada masyarakat. Forum itu disertai lebih 300 peserta terdiri daripada ketua-ketua kaum, jabatan serta organisasi di negeri ini.
Pelantikan Tan Sri Muhyiddin Mohamad Yassin sebagai Perdana Menteri ke-8 mendapat sokongan daripada masyarakat berbilang kaum di negeri ini. Bagi Pengerusi Persatuan Gereja-Gereja Sarawak Archbishop Simon Poh sebagai seorang ahli agama, beliau berharap pucuk kepimpinan baru menolak setiap bentuk diskriminasi agama dan politik berasaskan kaum yang akan menyebabkan ketidakharmonian negara. Prime Minister must reject religious extremism and be committed to racial unity and religious harmony in our Tanah Air Malaysia. And the Prime Minister is for all Malaysians, not for any particular race or religion. Beliau ditemui pada Forum Keharmonian Antara Penganut Agama di Pusat Penerangan Islam Kuching. Sementara itu, ketua-ketua kaum yang menghadiri forum itu turut menzahirkan rasa syukur dan berharap Perdana Menteri dapat membawa impak pembangunan yang lebih baik kepada negara amnya. Alhamdulillah, saya sebagai rakyat Malaysia bersetuju menangankan dengan keharmonian kesejahteraan rakyat Malaysia. Dan saya mengucapkan banyak tahniah kepada Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-8. Kita mengenai pengalamannya dalam politik untuk menjadi kepala. Banyak pengalaman beliau, memang banyak pengalaman dalam ehwal Malaysia. Banyak yang jawatan-jawatan yang tertinggi di Agung Malaysia. Untuk menjemputkan tahap lebih baik lagi pada tahun-tahun depan. Sebanyak 3,000 unit decoder MyTV telah diagihkan kepada golongan B40 di Bintulu. Naib Presiden Kanan MyTV Broadcasting, Aliza Sulaiman berkata, pengagihan decoder berkenaan telah diadakan selama 2 hari bermula 1 Mac selain pemasangan decoder di Rumah Panjang Jarau Anak Sumok, Sungai Pelan Kidurung. Jadinya kepada mereka yang telah mengambil decoder, kami berharap mereka akan memasang untuk mendapatkan siaran digital yang lebih baik daripada MyFreeView. Sebanyak 12 channel TV telah kami sediakan dan 6 channel radio. Beliau ditemui di Bintulu memberitahu pihaknya akan melakukan pengagihan dekoder di Sibu dan golongan B40 boleh menyemak kelayakan di laman sesawang www.mytvbroadcasting.my. Untuk di Sarawak, kita akan berada di Sibu pada 7 dan 8 hari bulan. Sebanyak 3,000 unit dekoder juga akan diagihkan pada 2 hari tersebut. Sementara itu, salah seorang penerima dekoder MyTV, Nicholas Siba, berterima kasih atas pengagihan dekoder tersebut. Saya berterima kasih kepada kerajaan telah memberikan saya orang MyFreeView untuk mengandikan underload yang dulu dan untuk memudahkan saya oranglah untuk melihat siaran TV digital ni. Dan saya telah menggunakan MyTV ini setahun lebih. Daripada dihantar ke rumah hingga ke berbaris lah. Yang ini pihak kerajaan telah upgrade lah yang kali kedua dan siarannya lebih jelas dan saya harap tidak ada apa-apa gangguan siaran yang apa tu yang tidak diinginkan. 3,000 unit decoder MyTV telah diagihkan kepada golongan B40 yang layak di Bintulu. Sebuah rumah satu tingkat jenis tidak kekal hangus dijilat api dalam satu kejadian kebakaran di Kampung Pangkalan Tebang Bau pagi tadi. Menurut kenyataan yang dikeluarkan Balai Bomba dan Penyelamat Bau, panggilan kecemasan diterima pukul 10 pagi. Sebuah jentera LFRT dan EMS dengan kekuatan 11 anggota dikejarkan ke lokasi kejadian. Sejurus tiba di lokasi, pihak bomba mendapati rumah tersebut 90% terbakar, manakala api berjaya dipadamkan oleh penduduk kampung. Hasil siasatan awal mendapati, kebakaran dipercayai bermula dari dapur gas yang tidak dipadam dan ditinggalkan. Tiada kehilangan nyawa dilaporkan, manakala kes tersebut masih dalam siasatan. Baik, saudara, sekian dahulu paparan berita dari Sarawak. Terus ikuti perkembangan berita wilayah petang ini bersama Miza di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Damia.